Ni last province of our trip. wilayah nombor 77 yang terakhir. Selamat bertemu kembali. Pertamanya, saya ucapkan terima kasih kepada anda semua yang sudi untuk bersama-sama kami dalam siri ride kali ini. Saya harap semuanya berbaloi dengan masa yang telah anda luangkan. Seperti yang anda semua sedia maklum, saya ni bolehlah dikatakan mempunyai hobi pergi camping dengan motosikal. Adalah camping sikit-sikit, walau tak serius seperti hardcore camper. Beberapa tahun yang lepas pun saya ada camping di Pos Lenjang dan Pos Lemoy di Cameron Highland. Dah lama saya rancang untuk buat ride dan camping di negara Thai. Maklumlah, di negara Thai ni memang agak banyak campsite awam dan persendirian yang terletak di kawasan menarik serta tarikan pelancong. Bila selalu lihat di YouTube, memang lama kelamaan teracun juga dibuatnya untuk cuba. Alhamdulillah, kali ni saya diberi kesempatan untuk buat ride camping pada tahun ini. Lebih menarik lagi, saya bawa isteri saya untuk dia rasa sendiri bagaimana pengalaman pergi ride dan camping. Kami sampai di Pekan Danok malam semalam dan hari ini kami bermalam di Prachuap. Saya keluar dari hotel sekitar jam 7 pagi dan hanya sampai di sini sekitar jam 5 petang. Kira-kira 700 km juga ride untuk hari ini. Dia tombak kat situ kan. Lepas tu kat dia tak nak tolong. Alam tu Pak dia ambil video je. Ambil video tak boleh. Itu betul, cameraman never die, don't care. Ambil video. belakang ada orang boleh tolong. Belakang dia orang boleh tolong. Kalau aku berhenti dengan aku jatuh dah. Pergi balik. Jatuh ke orangnya? Balik. Pergi ada air. Okey. Balik tu tak ada air. Seluruh air. Oh. Lepas tu balik tu boleh kat PTT tu. 18 kilo. 14 kilo lah. Sampai PTT tu kaki dah. Daripada Botan sampai Sempang kan? Kau nak apa? Bila ramai-ramai macam-macam. Mungkin sebab dia orang ramai kot, saya macam-macam perangai, kita lu sikit. Perjalanan saya dengan sahabat-sahabat saya hanya sampai di sini. Mulai esok, masing-masing akan berpecah untuk misi ride tersendiri. Kalau 10 tahun lepas, saya selalu keluar dari rumah pada waktu tengah malam dan masuk border pada awal pagi. Tapi sekarang saya lebih suka keluar rumah tengah hari selepas Zohor dan rehat satu malam di Pekan Danok. Jadi pada keesokan harinya saya boleh ride terus hingga ke Prachuap. Tak letih atau mengantuk sangat sebab dapat rehat yang secukupnya. Rasanya dah jadi habit untuk tidur di Danok kemudian bermalam di Prachuap. Hari ini saya dan isteri akan bergerak sendirian untuk menuju ke Ratchaburi. Sahabat-sahabat saya iaitu Hafizal dan Rashid akan turun semula menuju ke Ranong, manakala Nick dan Jijoy akan ke utara menghala ke Mae Hong Son.
Beginilah bila masing-masing ada tujuan dan misi ride tersendiri. Kita tak perlu terikat dengan masa atau destinasi orang lain. Saya pun sebenarnya tak ada sebarang rancangan yang solid untuk hari ini. Saya set GPS dan pilih jalan yang lalu kawasan favourite saya, iaitu kawasan Empangan. Empangan kali ini adalah Empangan Peranburi, kawasan tadahan air terbesar untuk wilayah Prachuap Khirikan. Saya keluar dari laluan utama nombor 4 menuju ke pedalaman Ratchaburi untuk survey satu campsite yang dah lama saya nak cuba. Kawasan campsite yang terletak di kawasan pegunungan berhampiran dengan sempadan negara Thai dan Myanmar ini dinamakan Camping Hill and Cafe. Saya sebenarnya agak 50-50 dengan keputusan hari ini. Kalau tempat tu sesuai dan menarik, kami akan camping. Kalau tak, kami carilah sebarang hotel di kawasan bandar nanti. Untuk ke campsite ni, kita kena tempuh laluan yang tidak berturap sekitar 3 km daripada jalan besar. Walaupun tak berturap, permukaan jalan ni agak keras dan tidak banyak berpasir. Mudah saja untuk bawa big bike seperti guna jalan yang berturap yang biasa. Namun sewaktu kami sampai sudah agak lewat dan saya dapati kawasan campsite hampir penuh. Hanya tinggal spot-spot yang kurang menarik sahaja. Nampak gaya timing kami untuk camping di sini agak tak berapa sesuai, sebab hari ini adalah hari Jumaat hujung minggu. Dan dengan cas sebanyak 200 baht seorang, kami ambil keputusan untuk batalkan sahaja plan untuk camping pada kali ini. Saya tak sangka campsite yang terletak agak jauh di pedalaman ni masih boleh dikatakan agak terkenal berdasarkan jumlah pengunjung yang datang untuk camping pada hari ini. Yang tinggal hanya spot camping kosong yang agak terpinggir dan jauh dari kawasan parking motor. Leceh pula nanti nak berulang-alik angkat barang-barang. Saya ada sertakan gambar-gambar dari internet tempat ni sebab footage dari kamera banyak korup. Rasa rugi juga sebab boleh tahan pemandangan di sekitar kawasan campsite. Sebagai pengajaran, sentiasalah amalkan buat backup untuk fail-fail video asal. Jangan terlalu yakin dengan sekadar satu salinan fail saja, terutama yang disimpan di dalam external hard disk. Saya berbincang dengan isteri tentang plan kami yang seterusnya. Pada mulanya kami rancang untuk bermalam di bandar Ratchaburi. Tapi bila kami semak semula Google Maps, lebih dekat jika kami terus naik menuju ke Kanchanaburi dan cari hotel di sepanjang laluan, memandangkan kami akan ke arah Utai Thani esok. Setelah berkira-kira, saya ambil risiko untuk ride pada waktu malam. Satu perkara yang sangat jarang saya buat dalam setiap ride.
kami bergerak menuju ke wilayah Utai Tani pada hari ini. Laluan Google Maps bawa kami guna laluan secondary melalui kawasan hutan, tasik tadahan air, kampung-kampung dan kawasan pertanian tanaman tebu dan ubi kayu. Entah, saya pun tak pernah guna jalan ni. Terasa jauh pula sebab tak boleh bawa lebih daripada 100 km sejam. Tapi tak mengapalah, sebab tempat tujuan kami seterusnya nanti sangat berbaloi dengan masa yang telah dihabiskan di atas jalan. Satu tarikan unseen yang bagi saya agak unik untuk dilawati. Maklumat mengenai tempat ni macam biasa saya tahu melalui internet. Bila kelihatan agak menarik, saya akan pin lokasi tempat tu. Tak kisahlah kalau tempat tu tiada tempat makanan halal pun, sebab janji ada kedai 7 yang berdekatan. Selesai semua masalah yang berkaitan dengan makanan. Nama tempat ni adalah Underground Road di Ban Natapo, daerah Ban Rai, wilayah Utai Tani. Jalan yang agak unik ini dikatakan adalah separa semula jadi. Ianya mula-mula terbentuk hasil dari laluan aliran air. Dari masa ke semasa, lorong laluan air dibesarkan sedikit demi sedikit hingga menjadi jalan untuk kegunaan penduduk kampung berulang-alik dari rumah ke kebun ubi mereka. Mujur juga kami sampai dengan motosikal sebab jalan ni sangat sempit. Hampir tiada ruang jika kereta berselisih. Kalau nak datang juga dengan kereta, anda kena betul-betul rancang waktu untuk anda sampai, supaya seelok-eloknya waktu tu adalah waktu yang paling kurang pengunjung. Kalau tak, kereta hanya boleh parking di kawasan jalan masuk sahaja, iaitu kira-kira 2 km dari kawasan photo spot. Where are we? Kita di mana ni? Entah. Untuk ke sini, saya syorkan supaya guna aplikasi Google Maps. Walaupun banyak sempang, tapi lokasi GPS Google Map sangat tepat. Memang takkan sesat. Pada pandangan saya, kalau anda jenis yang tak kisah detour atau keluar dari laluan utama ketika anda buat ride, tempat laluan underground ni boleh dikatakan berbaloi untuk singgah. Walaupun agak jauh sikit ke dalam dan melalui kawasan kampung serta kebun, bila sampai di spot bergambar rasanya berbaloi juga effort tu. Pemandangan dalam gambar nampak sangat unik, sangat lain dari kebiasaan. Dan kalau datang waktu petang selepas Zuhur, lighting dia agak cantik. Kawasan sekeliling pun agak lengang. Di sepanjang laluan, banyak juga spot-spot tempat berhenti untuk ambil gambar. Cuma bila parking tu kena tengok-tengok sekeliling sikit, jangan sampai menghalang jalan. Sebab laluan ni adalah laluan awam yang digunakan oleh penduduk kampung untuk ke kebun mereka. Kadang-kadang ada beberapa jentera traktor keluar masuk melalui jalan kecil ni. Kalau boleh, kita hormat dengan tak mengganggu rutin harian mereka dengan kehadiran kita di sini.
jangan risau tempat ni tak panas sebab kita dikelilingi dengan dinding tanah merah yang membuatkan ianya terasa sedikit nyaman. Macam batu bata merah juga. Kalau digunakan untuk buat dinding rumah, memang boleh membuatkan rumah tu jadi agak sejuk. Bila saya periksa Google Map, baru saya perasan bahawa daerah Ban Rai ni agak jauh sebenarnya dari Bandar Utartani. Pada mulanya kami bercadang untuk cari tempat penginapan di kawasan berdekatan bandar. Tapi bila difikirkan semula, kami mungkin akan sampai setelah waktu gelap, memandangkan sekarang sudah agak petang. Jadi kami tukar rancangan untuk cari hotel berdekatan dengan Pekan Ban Rai untuk malam ini. Macam biasa, kami pilih kedudukan hotel yang berdekatan dengan Pam PTT. Sekurang-kurangnya di PTT ada kedai 7, mudah sikit untuk kami beli makan malam. Hotel ini adalah sebuah resort kecil milik sepasang warga emas dengan harga yang sangat berpatutan, iaitu kira-kira 500 baht sahaja untuk sebuah kabin. Sangat selesa dengan beranda kecil dan juga tempat letak kenderaan yang berbumbung. Sewaktu check-in semalam, saya agak terkejut dengan layanan pemilik resort terhadap kami berdua. Mereka ada tawarkan diri untuk bantu kami menggunakan khidmat 7-Eleven delivery jika nak beli barang atau makanan dari kedai 7 di Pam PTT. Namun saya tolak tawaran mereka dengan baik sebab kedudukan Pam PTT itu tak jauh pun. Saya bawa saja motor untuk ke sana. Pagi ini saya telah berjanji dengan sahabat saya dari Thai iaitu Mei dan R untuk berjumpa di Kamp Pempet. Rancangan saya bahawa kami akan tiba sekitar jam 1 atau 2 petang. Tapi sebelum tu saya hendak melihat satu tempat tarikan pelancong yang agak popular di sini, iaitu Pangsawan Weir. Entah betul atau tidak sebutan Weir saya ni. Pangsawan Weir merupakan sebuah kunci air terusan atau tali air yang telah dinaik taraf sebagai tempat tarikan pelancong. Perkara yang paling utama di Pangsawan Weir adalah tirai air di kawasan kunci air terusan. Saya tersenyum sendirian juga masa mula-mula sampai di sini. Bila memikirkan kawasan kunci air terusan juga boleh dijadikan tempat pelancongan. Tapi okey juga sebab ianya agak menarik dan sangat tenang dengan bunyi air mengalir turun dari kunci terusan. Dah masuk dalam ke? Tiada sebarang cas dikenakan untuk masuk ke sini. Hanya sekadar derma 10 baht seorang bertujuan untuk menampung kos selenggara tempat ni. Terdapat juga beberapa buah gerai kecil yang kebanyakannya menjual produk buah-buahan dan air minuman. Kita 3 hari ni ramai orang. Masa dia cuti panjang sebab hari Jumaat itu lagi. Hari Jumaat itu hari Ranong pun ramai orang. Mungkin lah. Macam Kanchanaburi pun ramai orang. Mungkin cuti panjang lah tu. Tengah rekap. Okey lah, tak ada ramai sangat ke. Agak orang tak bangun tidur lagi ke. Ha? Orang tak bangun tidur lagi ke. Lihatlah aliran air terjun yang sekata, seolah-olah kunci air ni memang dibina dengan tujuan untuk tarikan pelancong. Benarlah kata orang bahawa kalau kena dengan idea dan kreativiti, satu objek yang normal pun boleh menjadi luar biasa dan hebat.
masuk kena bayar 10 baht seorang, 10 baht seorang. Kalau pergi hari biasa lagi okey kot, ramai orang hari ni. Kalau hujan kau suruh balik dalam tu. Tu ada kunci, ada lubang di tengah-tengah tu, ada jorong. Air banyak tu keluar juga. Setelah habiskan masa sekitar sejam di sini, kami teruskan perjalanan menuju ke Kampempek. Tempat perjumpaan kami dengan Mei dan A adalah di PTT Klong Lan, sejauh 140 km dari sini, dan dengan anggaran masa sekitar 2.5 jam untuk sampai. Tapi sebelum tu, saya teringin untuk singgah di mercu tanda sempadan wilayah Kampempek sebagai tanda kami berdua berjaya melengkapkan perjalanan ke seluruh 77 wilayah di negara ini. Kampempek merupakan wilayah terakhir yang kami sampai. Wilayah nombor 77. Sejak 2013 ni Last province of our trip. wilayah nombor 77 yang terakhir. 2013 sampai 2026, 13 tahun juga lah sebenarnya. So, okay. Minat sampai tu.